whatever. Okay, for the opening, sebelum I nak throw all my idea untuk you, you kena jawab beberapa question mark daripada I. Okay, hit me. Hit you? Untuk soalan yang pertama, you minat Britney Spears ataupun Adibah Noor? Oh, between Britney Spears and Adibah Noor, of course I minat Ellie Mazlin. Huh? Siapa kau? Penyanyi. Melayu? Eww! You dah perform? Kenal? What's wrong with penyanyi Melayu? Kampung people.